Calon Gabungan Rakyat Sabah GRS dari Parti Bersatu Sabah PBS bagi Don N.15 Kiulu, Datuk Johniston Bengkuai menyuarakan komitmen untuk memajukan pekan daerah Kiulu dengan memperkasa sektor pelancongan luar bandar jika diberi mandat. Turut diberi penekanan adalah usaha menyelesaikan masalah pendatang asing. Isu pendatang asing merupakan matlamat utama PBS untuk mengurangkan PTI secara drastik di Sabah. Agenda Datuk Johniston di Kiulu ini turut mendapat sokongan bekas Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman yang hadir memberi sokongan kepadanya. Well, he was the Chief Minister when I was Assemblyman. And I think it is very kind of him to come and lend a support. And like what he said, he appreciated that I was part of the previous administration. This is his own word, that I was being very vocal, I was working very hard for the people. Saya hari ini datang ke Kiulu untuk menolong kawan saya, Dato' Johniston Bengkuai, supaya beliau menang dengan cemerlang di Kiulu ini. Karena beliau adalah seorang yang baik, dedikasi dan amat bertanggungjawab terhadap rakyat dan kawasannya. Kerusi Don Kiulu menyaksikan pertembungan enam penjuru. Datuk Johniston ditentang Wakil APCO Datuk Seri Wilfred Madias Tangau dan empat calon lain yang mewakili Parti Cinta Sabah PCS, Parti Liberal Demokratik LDP dan dua calon bebas.